wa khairul hadi haddi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa iyyakum ma muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin finnar alhamdulillah pagi ni uh, insyaallah sebagaimana biasa kita akan teruskan sesi tadabbur al-Quran versi patuh ahli sunnah wal jamaah iaitu yang mana kita mengambil ibrah pengajaran dari ayat-ayat suci Al-Quran dalam masa sama kita berpandukan kepada kitab tafsir yang muktabar untuk meminimumkan risiko kita tersalah faham atau tergelincir dari landasan kefahaman ahli sunnah di wal jamaah dan kita jadikan tafsir yang terkenal yang dikenali sebagai tafsir Al-Qurtubi iaitu Al-Jami'ul Ahkamil Quran lil Imam Al-Qurtubi Al-Maliki rahmallahu taala sebagai panduan kita di dalam mengambil ibrah dan pengajaran kita masuk kepada surah yang seterusnya daripada juz amma iaitu surah Al-Balad ya Bismillahirrahmanirrahim La uqsimu bihadzal balad waatahilum b بِهَذَا a وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ b خَلَقْنَا l فِي كَبَدَ Baik, jadi kita mula dengan ayat yang pertama ya daripada surah al balad iaitu Allah Ta'ala berfirman la أُقْسِمُ بِهَذَا h Balad, ya, balad ni mungkin sebahagian daripada kita dapat agak maknanya asal makna al, al balad ini adalah negeri. Uh, jadi di sini eh, Allah Subhanahu taala uh, bersumpah ya. Eh, la uqsimu bi balad. Asalnya eh, seolah-olahnya la tu macam kata aku tidak bersumpah. Uh, Uksim uqsim aku bersumpah. La aku tidak bersumpah eh, tapi maksudnya adalah aku bersumpah ya. Eh, la uqsimu al balad dengan negeri ini. Nah, negeri mana tu? Yang di yang Allah telah bersumpah iaitu Makkah. Al-Makkah tu al makkah tu, uh, al -Makkah mukarramah Nah, jadi apa sahaja yang berlaku di Makkah kita tidak uh, akan hilang uh, memuliakan uh, tanah suci Makkah ini walaupun mungkin kita menolak perkara-perkara uh, atau pegangan-pegangan yang tidak benar yang mungkin berlaku di Makkah ya sebagaimana uh, satu masa dahulu uh, ketika Nabi SAW uh, mula berdakwah uh, di Makkah ketika itu Makkah menjadi pusat uh, orang melakukan kesyirikan uh, bahkan di sekililing Kaabah itu uh, penuh dengan ratusan berhala bayangkan ya eh, sekarang ni kita tak boleh bayangkanlah kalau Kaabah pula ada berhala. Kaabah tu kan tempat kita orang Islam melakukan ibadah haji. Tempat kita orang Islam mengadap ketika melakukan ibadah solat. apa hal pula nak ada berhala dekat situ. Kita tak boleh bayangkan. Ya. Tapi satu masa dahulu ketika Nabi SAW mula berdakwah menyampaikan risalah tauhid kepada penduduk Makkah. Memang sekeliling Kaabah itu penuh dengan berhala. Bukan kata ada berhala dikelilingi oleh berhala ratusan mungkin dalam 300 lebih eh, berhala yang berada di sekeliling Kaabah yang menjadi uh, apa tu alat melakukan syirik eh, kepada Allah Subhanahu wa taala. Uh, jadi tentulah pada masa itu Nabi SAW alaihi bagi dia menolak kesyirikan tersebut. Bagi dia menyeru umat pada masa itu supaya meninggalkan eh, perbuatan yang keji itu, perbuatan syirik itu kembali kepada Tauhid tetapi tidak berarti Nabi SAW tidak kasih kepada Makkah tidak berarti Nabi SAW memusuhi Makkah atau Nabi SAW tidak memuliakan tanah yang Allah Ta'ala sendiri bersumpah la uksimu bihadal balad baik la ni disebutkan dalam kitab tafsir ni iaitu adalah la za'idah Iaitulah yang ditambah ha, sebenarnya uh, dia tidak membawa satu makna kita bayangkan la itu dengan makna nafi aku tidak bersumpah bukan ha, lah ini hanya sebagai uh, tambahan ya, yang tidak mengubah makna iaitu aku bersumpah dengan negeri ini. Baik, jadi al balad uh, pernah juga dalam uh, ayat yang lain surah atin At Allah Taala mengindikasikan eh, negeri yang yang diistimewa ini iaitu wahadal baladil amin. Dalam surah atin wa tin wa zaitun muththarin wahadal baladil amin. Jadi uh, negeri yang ada keamanan ya uh, ada ketentraman di situ. Jadi Allah Taala bersumpah dengan Makkah la uqsimu bihadzal balad ay bi Makkah. Allah bersumpah dengan Makkah ini disepakati oleh seluruh eh, ahli tafsir Allah bersumpah dengan negeri haram tanah haram yang mana Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam berada uh, di tanah tersebut dan uh, sesungguhnya antara kemuliaan Makkah adalah kerana adanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kekasih Allah Taala lahir, membesar, memulakan dakwah di Makkah. Jadi uh, tanah Makkah itu jadi istimewa dengan sebab Nabi Sallallahu Alaihi Ya. Bukan uh, semata-mata uh, kerana tanahnya, kerana batunya, tapi ada keistimewaan antaranya ada Kaabah ya. ya, tapi Kaabah itu masih lagi dalam bentuk makhluk yang kata-kata batu. Uh, tetapi uh, ada yang lebih mulia dari itu adalah uh, insan yang di, yang dipilih oleh Allah Subhanahu taala itu nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antahillu bihadzal balad eh, ayat yang kedua. <coughs> dari segi makna apa makna wa anta hilum bi balad dan kamu wahai Muhammad bahawa di sini maksudnya lil hal padahal kamu itu tinggal di negeri ini la iksum bi balad wa anta hilum balad hal hal di sini maknanya ada ya sebab tu ada satu fahaman yang dikenali sebagai al hulul wal al hulul wal ittihad fahaman yang batil fahaman yang kufur yang Al-Hulul ni mengatakan Allah Ta'ala tu berada pada makhluk dia. sementara Al-Ibtihad mendakwa bahawa Allah Ta'ala tu bersatu dengan makhluk. Kedua-duanya adalah akidah yang batil. jadi mengatakan Allah berada pada makhluk itu batil. jadi hal itu berarti berada. jadi Nabi SAW berada di di negeri eh, Makkah, eh, di tanah suci Makkah dan uh, ada kalanya uh, sesuatu yang disebutkan sebagai sekarang itu menggambarkan satu masa, satu perkara yang berlaku di masa akan datang uh, misalnya Allah Ta'ala berfirman inna kamayitun wa inna humayitun uh, so, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi SAW ketika itu Nabi SAW uh, masih hiduplah. Uh, wahyu turun kepada baginda sallallahu alaihi wasallam baginda masih hidup tapi Allah Taala menggunakan uh, seolah-olahnya telah berlaku kematian Inna ka mayitun sesungguhnya kamu wahai Muhammad mayit mati meninggal nah, mati tidak hidup wa innahum mayitun dan sungguh-sungguhnya mereka juga adalah orang-orang yang mati nah, jadi kebanyakan ahli tafsir memahami bahawa ini menisbah kepada perkara yang akan berlaku kerana perkara yang akan berlaku pada ilmu Allah itu pasti ya jadi walaupun belum berlaku maknanya Nabi SAW masih hidup. Wah, wahyu turun kepada Nabi SAW hal keadaan bagi dia masih hidup. Uh, tapi Allah Ta'ala mengatakan innaka mayyitun. Sesungguhnya kamu tu mayit, mayat. Uh, orang yang mati. Tapi ada juga sebahagian mengatakan memang kalau iktibar kepada kekuasaan Allah Ta'ala, uh, kudrah, kuasa, irodah, kehendak Allah Ta'ala, Iktibar kepada hakikat makna wala haula wala quwata illa billah lalazim tidak daya ada daya upaya tidak ada kekuatan melainkan dengan Allah jadi sekarang pun seolah-olah kita mati sebenarnya kita bergerak kita bercakap kita berusaha dan sebagainya itu dengan ketentuan daripada Allah taala kalau semata-mata dengan kita kita tak boleh buat apa-apa la haula tidak ada daya upaya wala quwata tidak ada kekuatan jadi kalau lihat daripada sudut itu memang sekarang pun kita sudah mati sebenarnya. cuma kita ni dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni bukan hidup dengan sendiri. Kita juga bukan boleh continue to be alive at our own choice. Kita nak boleh pilih nak hidup berapa lama, nak hidup macam mana. Sebenarnya kita hanya berenang mengikut arus takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi disebutkan di sini, perkara-perkara yang akan berlaku pada masa akan datang uh, sebenarnya seperti satu perkara yang telah berlaku seolah-olah satu perkara yang dapat uh, disaksikan uh, dengan mata kepala sendiri. Uh, kemudian, Sayyidina Muhammad Abbas mengatakan kenapa wa'an tahilum bihadal balad iaitu ahallalahu yauma dakhala makkata ay man syaa ah. ha, kerana ketika mana berlakunya fathu makkah ini belum berlaku ya pada masa ayat ini turun ha, belum berlaku lagi fathu makkah bahkan belum berlaku lagi hijrah Nabi SAW alaihi wasallam ke Yasrib iaitu ke, ke Madinah Munawarah belum lagi ha, tapi Allah Taala sudah menceritakan apa yang yang akan berlaku seolah-olahnya ia telah berlaku Uh, iaitu pada hari yang Nabi SAW alaihi uh, wasallam masuk menguasai kota Makkah ketika itu Allah Taala memberi izin uh, untuk Nabi SAW alaihi wasallam menjatuhkan hukuman mati kepada siapa yang baginda putuskan uh, kerana kita tahu ya uh, banyak uh, ramai orang-orang yang memusuhi Nabi SAW alaihi wasallam yang memerangi Nabi SAW alaihi wasallam yang berkomplot untuk membunuh Nabi SAW alaihi wasallam itu terdiri daripada golongan uh, musyrikin Quraisy uh, di Makkah. Jadi bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberi oleh Allah Taala kekuasaan Allah izinkan. Uh, tapi kita pun baca dalam sejarah dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam uh, kebanyakan uh, penduduk Makkah itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam uh, bebaskan uh, mereka uh, tidak dijatuhkan sebarang hukuman hanya beberapa kerat saja ya, yang sangat kental memusuhi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang baginda SAW uh, jatuhkan hukuman mati itu pun ada sebahagian daripada mereka yang akhirnya memeluk agama Islam uh, terjelas uh, uh, itu hukuman mati itu tidak dilaksanakan uh, terhadap mereka uh, jadi Allah Ta'ala telah menggambarkan kepada Nabi SAW bahawa satu masa baginda akan kembali dan menguasai kota Makkah wa walidin wa ma walad nah, kalau kita terjemahkan walid ni berarti uh, yang melahirkan yakni dia uh, melahirkan ialah ibu ya tetapi uh, oleh kerana bapa itu menjadi sebab uh, ibu itu mengandung uh, dan melahirkan maka bapa juga disebut walid orang yang uh, menyebabkan lahirnya walad uh, iaitu anak Uh, yang melahirkan secara fizikal yes, Walidah ataupun Ummah, uh, Ibu tapi bapa juga dipanggil Walid iaitu kerana dia menjadi sebab uh, kerana secara normal, uh, lainlah yang luar biasa seperti berlaku pada uh, Syedinah Maryam ketika melahirkan Nabi Isa salam itu yang luar biasa uh, tapi yang biasanya tidak berlaku seorang wanita itu mengandung dan melahirkan kecuali Uh, ada lelaki yang menggauli maka lelaki itu namanya uh, walid ya yang menyebabkan kelahiran, kelahiran anak tadi dan demi manusia walid ini merujuk kepada uh, bapa ataupun manusia wama walad dan uh, zuriat yang dilahirkan uh, boleh jadi walid uh, <coughs> itu uh, kalau kita katakan lelaki adalah bapa walid dari segi perbuatan iaitu perbuatan melahirkan itu boleh jadi ibu ya? ya. jadi disebutkan oleh Imam Mujahid, ya Imam Qutada, Imam Buhak, Imam Al-Hasan dan juga Imam Abu Salih walid merujuk kepada Nabi Adam alaihissalam. Ya jadi kalau ni spesifik ya. Sebabnya, uh, Nabi Adam alaihissalam adalah uh, abunnas ya bapa kepada manusia. Jadi dirujuk uh, sebagai walid. Wama walad iaitu zuriat Uh, keturunan Nabi Adam alaihissalam kerana Allah Taala bersumpah kerana manusia ni adalah antara makhluk yang Allah kurniakan pelbagai keistimewaan. Nah uh, di atas muka bumi ini kerana tidak makhluk lain ada, <coughs> ada pelbagai jenis binatang, lah harimau lah ya. Uh, kambing lah, lembu lah macam-macam ya, ada uh, bahkan uh, ada juga di sana uh, makhluk jin ya. Nah, jadi uh, memang uh, banyak makhluk-makhluk yang ada di dunia ini Tapi yang uh, kita kata ada keistimewaan itu adalah Keturunan Nabi Adam AS Yang mana makhluk lain mungkin uh, contohlah ya uh, Kucing, kucing kalau dia lapar dia mengiaw ya? Mungkinlah cara miaw dia itu lain Kalau dia nak manja pun dia mengiaw Kalau dia marah pun dia mengiaw kalau dia takut pun dia mengiau. Eh. Tapi kalau manusia dia boleh menerangkan. maka dia boleh me menyusun tutur kata dia itu dengan tutur susun kata yang sungguh indah. Yang sungguh memberi kesan. Kadang-kadang eh. kita uh, dengar seorang itu bercakap sangat terkesan pada jiwa kita. Atau terbuka minda kita. Atau mungkin bergenang air mata kita ha, dengan apa yang keluar dari lisan seorang manusia itu. Masya Allah, ya, dia boleh menerangkan, dia boleh bercakap, dia boleh mentadbir. Dan di kalangan manusia ada para nabi, ada orang-orang yang berdakwah menyeru kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ada juga pandangan mengatakan wawalid ini bukan hanya merujuk kepada Nabi Adam alaihissalam, bahkan merujuk kepada setiap orang-orang soleh daripada zuriat Nabi Adam alaihissalam. Habis tu yang tak soleh bukan anak Nabi Adam juga kah? Ha. Hmm. Kan yang